Dia nak bawa pergi surau, dia kata. €1,000. Berapa ringgit Malaysia? RM5,000. Alah, RM5,000. Okeylah, nak pergi surau, nak semayang. Tak apalah. Nak bawa, nak pakai pergi semayang, okeylah. RM5,000 je, kemahal tu. Tak, sebab dia pelik. Dia punya design tu pelik, kan? Cantik tak, Yoh? Songkok lagi surah, Abang Haji kata. Ada size lah, Encik. Mesti tak ada. Ada L. RM5,000. L size, right? That's the L size, right? Loropiana brand. This one. Itu untuk pasport ke? Tak, untuk handphone. Songkok dah dapat. Beg tak dapat. Penat. Banyaknya shopping. Berapa ketuk? Ya Allah, cantiknya. Tengok ni. Dia bawa pergi shopping. Warna almas ya. Buka aja. Buka aja. So. Oh, cantiknya kayak indah. Wanginya. Orang. Cantik-cantik. Okay. Oh. Tapi comelnya periuk ni. Masuk sini nak beli ais krim. Macam orang. Lima lah macam orang. Wow. Oh, banyak ni. Nak pegang ni, nanti bayar. Eh, tak bayar. Eh, ni apa? 17. Eh, boleh tuang tu. Ready? Okay, yang ni ada satu. Nampak ni. Yang boleh dekat mana? Yang dua lebih kurang je. Ah, okay, jadi buat ni. Tidak ingat.
yang manis. Ini buah-buahan. Ah, tampu. Ini kakak tak. Thank you, kak. Tanya baju tu je lah, mau. Tak mau apa. Kamu buat. Saya kan baju. Kamu buat. Pakai baju ini. Tak tahu cukup tak. Yuk. Tengok sana, tengok sana, tengok sana. Dia hanya dalam borak-borak. Apa tu? Dia buat, dia buat. Dia buat. Pergi depan ke depan? Oh, ini SM Black Rebel ke biasa? Biasa. Biasalah. Takkan kita mah kita ada Red Label. Amboi. Tapi ini lain apa dia Mac? Boleh je nak buat apa. Okay. Okay. Awak suka kan? Sì. E fare una fila per la privacy, ecco. Arrivo. Ok. Okay. Questo è una laccatura oppure è un fogliato? No, qua è un opaco e una sorta di laccatura per poi metterla direttamente. Ah, ok, sì, con il fondo. Sì, sì, sì. Grazie. Thank you.
arrivato l'ora, sono